Japanese Red Army ataupun lebih dikenali sebagai JRA merupakan sebuah kumpulan militan komunis yang berasal dari Jepun. Ahli kumpulan ini merupakan saki baki daripada Liga Tentera Merah Komunis Jepun yang mana matlamat utama mereka adalah untuk menghapuskan monarki dan kerajaan Jepun serta melancarkan revolusi di seluruh dunia. Kumpulan ini terlibat dengan pelbagai serangan dan pembunuhan pada tahun 1970 termasuklah pembunuhan besar-besaran di lapangan terbang Lod di Tel Aviv. Selain daripada pelbagai serangan di luar negara, kumpulan ini juga pernah terlibat dalam satu serangan di Kuala Lumpur yang berlaku pada tahun 1975. Untuk video kali ini, kami akan menceritakan tentang krisis tebusan yang berlaku di bangunan AIA Jalan Ampang yang mana pernah menggemparkan Malaysia satu ketika dulu Pada 4 Ogos 1975, seramai 5 orang ahli kumpulan tentera merah Jepun telah menyerbu bangunan AIA yang berada di Jalan Ampang. Bangunan AIA ketika itu juga merupakan pejabat kedutaan Amerika Syarikat dan juga Sweden. Seramai 53 orang telah dijadikan sebagai tebusan yang mana majoritinya merupakan rakyat Malaysia termasuklah juga konsel Amerika Syarikat dan timbalan duta besar Sweden. Kesemua tebusan ini telah dikumpulkan di tingkat 9 bangunan sebut selama lebih dari 3 hari bagi memastikan keselamatan kesemua tebusan ini kumpulan JRA tersebut telah menuntut supaya beberapa ketua mereka yang dipenjarakan di penjara Jepun dilepaskan serta mata Andai kata tuntutan mereka tidak dipenuhi mereka telah mengugut untuk menembak kesemua tebusan ini seorang demi seorang sehinggalah tuntutan mereka dilaksanakan Tan Sri Manika Vasagem yang mana merupakan Menteri Komunikasi ketika itu telah dipertanggungjawabkan untuk melakukan rundingan dengan JRE dan Kerajaan Jepun bagi memastikan kesemua tebusan dilepaskan namun telah menemui jalan buntu Tanggungjawab tersebut kemudiannya diberi kepada Tun Ghazali Shafieee yang mana merupakan menteri dalam negeri ketika itu. Beliau yang ketika itu berada di Indonesia telah berjaya membuahkan hasil yang mana dalam rundingan pertama beliau dengan JRA, kumpulan tersebut telah bersetuju untuk melepaskan kesemua tahanan wanita kecuali wakil kedutaan Sweden. Walaupun pada mulanya kerajaan Jepun tidak mahu memenuhi kehendak kumpulan pengganas tersebut dengan melepaskan ketua-ketua mereka, Namun mereka akhirnya akur dengan ketegasan Tun Ghazali. Selepas 3 hari berunding, kerajaan Jepun akhirnya bersetuju untuk melepaskan 5 pemimpin kumpulan pegana tersebut. 5 pemimpin mereka telah diterbangkan ke Malaysia untuk menjemput ahli-ahli mereka yang lain. Bagi memastikan pihak berkuasa tidak akan cuba menyerang mereka, 2 orang menteri Malaysia telah dijadikan sebagai jaminan dan akan mengiringi mereka sehinggalah mereka selamat. 2 orang menteri tersebut adalah Datuk Ramli Omar dan Tan Sri Osman Samsudin yang mana merupakan timbalan Menteri Pengangkutan dan Setiausaha Agung Kementerian Dalam Negeri. Dua orang menteri dan kesemua ahli kumpulan JRA telah menaiki pesawat dan berlepas ke Libya pada 8 Ogos 1975 untuk mendapatkan perlindungan dari detektor Muammar Gaddafi yang mana ketika itu menyokong pelbagai organisasi pengganas termasuklah Palestine Liberation Organisation dan Irish Republican Army setelah berjaya mendarat di Libya dan mengesahkan tiada pihak berkuasa yang mengikuti mereka JRA akhirnya telah melepaskan Datuk Ramli dan Tan Sri Osman dan menghantar mereka pulang ke Malaysia pada 10 Ogos 1975. Disebabkan krisis tebusan ini, seorang pegawai keselamatan yang dikenali sebagai Sakdif Singh telah dilaporkan tercedera setelah ditembak oleh kumpulan pengganas ini. Beliau ketika itu cuma bertugas seorang diri di bangunan tersebut kerana dua orang lagi rakan setugas beliau sedang bercuti. Ketika serangan tersebut berlaku, Sakdif menyangkakan telah berlakunya rompakan dan telah mengambil keputusan menaiki lift ke tingkat 9 untuk menyiasat. Ketika beliau cuba menjenguk melalui pintu lift, salah seorang pengganas tersebut telah melepaskan tembakan yang mana tembakan tersebut telah mengenai bahagian kepalanya. Peluru dari tembakan tersebut telah memasuki kepalanya melalui bawah mata kanan beliau dan menembusi belakang kepalanya. Walaupun mengalami kecederaan yang teruk, beliau akhirnya berjaya diselamatkan dan telah dianugerahkan anugerah kehormatan keberanian dari Persatuan Pekerja Kedutaan Amerika. Itu sahaja video untuk kali ini. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe kalau korang minat dengan video-video seperti ini. Sampai kita berjumpa lagi di video seterusnya.